Don't feel like putting makeup on my cheeks. Do it all on. Let every single part of my body talk to the bottom. I'm not a supermodel from a magazine. I'm okay with not being perfect, 'cause that's perfect to me. 'Cause that's perfect to me. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama saya lagi Alif Dad Channel. Hari ni Dad dapat satu panggilan di mana orang nak sewa ula buma, sawa buma tu. Nak buat bukan sewa kan dia untuk buat shoot dia. Dari fotografer mana tahu. Tapi alhamdulillah lah ada rezeki masuk hari ni. Jadi Alif terpaksa bawa ula tu dulu. Siap-siap. Mana yang belum support lagi channel Alif Dad Channel tu boleh support sekarang ya. Buat yang terbaik, Alif akan buat lagi banyak video mengenai tentang ular sawa, ular tedung sela, ular senduk, ular kapur api dan banyak lagi ular. Support channel Alif Dad Channel. Baik, sedikit pencerahan pasal ular sawa buma. Dia ular sawa tu bukan daripada Malaysia tetapi diimport daripada Afrika. So kalau yang tanya saya, ramai yang tanya saya macam mana nak beli ular sawa buma ni? Baik beli ular sawa batik ataupun sawa buma? Bagi saya lah, saya suggest baik beli ular sawa buma. Kalau nak bandingkan dengan ular sawa batik ni, dia punya memori dia kecil. Kalau nak dibandingkan dengan ular sawa batik lah. Kalau sawa buma ni, dia punya memori dia besar. Setakat ni ular sawa buma hilang dalam 3-4 bulan, dia balik mula kat rumah. Lepas tu yang buat saya ni rasa wow, dia punya memori dia marvelous. Okay, jom kita sambung shoot untuk talent yang nak pegang ular ni. Sekarang ni saya dah sampai dekat tempat shoot ni. Ni kat depan. Video ni apa? Tadi kena edit tu lah. Kalau Awing free lah. Okay lah, dia shoot lah. Dia Awing. Don't feel like putting makeup on my cheeks. Do it all on. Let every single part of my body talk to the bottom. I'm not a supermodel from a magazine. I'm okay with not being perfect, 'cause that's perfect to me. 'Cause that's perfect to me. That's perfect to me. No matter where I go, everyone stares at me. Not into fancy clothes, I'm rocking baggy jeans. Getting too close for comfort, but comfort is what I need. So I leave my body weight in chocolate and ice cream. Maybe I bite my nails, don't think before I speak. Don't fit in any crowd, don't ever get my sleep.